Ate yer jumsu sa. Ayo shala haru. Ate dur yer jumsu sa. Yer jumsu sa da. Yer jumne. Tu ate yer jumsu sa. Pisir gor jumsu. Gor jumsu. Yer jumsu. Jare gar chha. Pichhi da da pani. Ada zoom jadi untuk ni. Kerok kerok sang si. Ih. Jep naik je cera. Ih. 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 Cuma aja saya. Tepat saya cuma. Ih. Jadi. Kapan ni akar sang si je? Aduh mahal ya kius. Ih. Hajar orang lain, ini juga ni. 500 juta tak kisah malah. Pergaulan lezat. Pergaulan lezat ini Iti folia sa ini hurli kem raglan unikale hurku bau ini hurun. Bina buat ku kursa ni tim ni manci hurinya senu. यो खाए पछि ओछ्याउँछ के यो सोलो किरा भनेको यो हरि किसको पाउडा धार जङ्गल खान्छ यो खाए पछि ओछ्याउँछ एक साल हिँड्छ आठ साल एक साल हिँड्छ पहिला एक साल यहाँदेखि आठ साल 2070 साल तिन महिना के भयो क्या मारो सात वर्ष यहाँले सौरको केमा खुसानी के फले रहेछ Given gena tirlay tak pura yahoo hele gir di mana? Pura surga baku. Sembulu be, sembulu kelar. Ii sembulu kelar lo. Yo kali. Baik cakale, kali. Tu siri bapa kamu sulap kita tak. Zadam dia dah kena minum ke. Al dah kita dah. Lagi. Dia ni balik oleh dia je. Ya lagi ya. Dia pun telah kukiasa diri. Hamru tamal kinne